perhatikan benda yang cebok. Benda kami. Okey. Kata Nisan. Pichan. Rashmini. Tolong pegang ya. Okey, murid-murid perhatikan botol yang dipegang oleh kawan-kawan murid. Okey, botol yang dipegang oleh Kadir Nelson ni, dia dibahagikan kepada berapa bahagian? Tiga. Kenapa dulu? Tiga bahagian telah di, botol yang dibahagikan kepada tiga bahagian. So, berapa bahagian kan yang telah diisi? Tiga. Okey, tiga bahagian telah diisi. Okey, bagaimana dengan botol yang dipegang oleh Kishan? Tiga. Okey, sama seperti botol yang ada di sini. Tiga bahagian dibahagikan dan tiga bahagian diisikan. Okey. Yang ini, macam mana pula? Siapa boleh jawab? Okey, Mr. Fazil? Dua bahagian saja. Okey, dua bahagian saja kan? Berapa bahagian ke dalam botol ini? Dua. Perhatikan, murid. Apa dia? Tiga. Apa dia, Sasi? Tiga. Botol ni dibahagikan kepada berapa bahagian? Tiga. Tiga ke dua? Tiga. Satu? Dua. Dua. Tiga. Dia dibahagikan kepada tiga. Berapa bahagian kan telah diisi? Dua. Dua. Okey. Sebelum ini kita pernah belajar pecahan kan? Ya. Ya. Okey. Siapa boleh tulis pecahan yang mewakili botol Kadir Nelson? Okey. Terus dari sini. Tulis besar sikit. Penyebut. Kemudian botol ni telah diisikan tiga bahagian. Dia diisi sebagai pengantar. Okey. Jiwes, tolong tuliskan pecahan yang mewakili botol yang dipegang oleh Fisher. Terima kasih. Ya. Okey, sama seperti yang botol pertama. Okey, botol kedua. Okey. Three finger. Okay. Murid-murid, kita kena jelas bahawa botol ini, setiap botol ini dibahagikan kepada tiga. Jumlah bahagian itu kita tulis sebagai penyebut. Dan kemudian berapa bahagian yang telah diisi? Dalam botol ini tiga bahagian telah diisi. Botol ini dua bahagian. Botol yang telah diisi, bahagian yang telah diisi itu kita tulis sebagai pengantar. Sekarang kita nak kira berapa bahagian yang telah diisi. Okey, dalam ni berapa bahagian telah diisi? Tiga. Dalam ni berapa? Tiga. Tiga tambah tiga? Enam. Dalam botol ni berapa bahagian telah diisi? Dua. Okey, enam tambah dua? Lapan. Okey, berapa bahagian yang telah diisi? Lapan. Tiga. Tiga. Okey, setiap bahagian itu dibahagikan kepada berapa bahagian? Tiga. Okey, siapa boleh sebutkan pecahan ini? Okey, Lisa Fadhan? 8 per 3. Okey, semua kelas? 8 per 3. Okey, pecahan ini disebut sebagai apa? Pecahan daratan. Ya? Pecahan daratan. Kita sebut yang ini sebagai pecahan daratan. Okey, hari ini kita akan belajar mengenai pecahan daratan. Okey, sekarang perhatikan, saya letakkan dua gambar saja. Setiap bahagian itu dibahagikan kepada berapa bahagian? Dua. Dua bahagian. Dua bahagian. Okey. Agile, tolong lorekan kedua-dua bahagian ini. Thank you.
dilakukan oleh kawan-kawan. Oke, seorang lagi. Dewa Darsini. Oke, sekarang Dewa Darsini, kamu kena tulis pecahan yang mewakili gambar raja yang dilorehkan oleh Adilan. Tuliskan pecahan yang mewakili gambar raja itu. Berapa bahagian telah dilorehkan? Dua. Nangka pun dua. So kita bagaimana kita nak namakan pecahan ini? Dua ber dua. Okey, seterusnya. Yoga nanti. Okey, sekarang yoga nanti kamu kena lorehkan bahagian pecahan yang cikgu tulis. Okey, tolong lorehkan. Pecahan tak wajar sahaja.
kemudian lekar di atas setiap kepingan itu. So, 5 pecahan tawa jar. Faham? Faham. Boleh mula. Pecahan tak wajar. Kemudian lekat di atas. Okey, bagus. Lekatkan dulu di atas. Okey, kumpulan mana sudah dapat cipta gambar itu? Okey, bagus. Lagi. Tolong cuba. Ada 5 6 orang nak kumpulkan, cuba. Bentukkan dulu, bentukkan dulu. Okey, sekarang tolong setiap ahli dalam kumpulan itu mesti bekerja sama. Okey, sekarang carikan pecahan. Pecahan apa? Pecahan tak wajar. Kena cari pecahan tak wajar dan lekat pada setiap helaian itu. So, kamu kena dapat 5. Okey, lagi satu kumpulan, mana? Murid-murid, sekarang kita akan bergerak ke kumpulan. Kita akan mulakan aktiviti kumpulan. Okey, kumpulan satu, mula. Mula bina kumpulan anda dulu. Okey, bagus kumpulan ini, senyap. Ada disiplin kumpulan ini. Okey, kumpulan dua. Okey, ketua-ketua kumpulan, tolong sediakan gam, pensel, dan pemadam. Dan sebagainya.
murid-murid di sini, pada muridnya perlu cari apakah bahan yang tersembunyi dalam puzzle ini. Okay. Kamu kena cantumkan ini supaya menjadi satu bentuk. Kemudian, kamu angkat tangan. Bila cikgu kata, kamu telah mencipta satu bentuk yang betul, baru kamu cari pecahan. Apa yang kita belajar ini? Apa tu? Rumah. Rumah adalah rumah berupa kan?
kamu semua menjalankan aktiviti kumpulan dengan baik dan cemerlang. Beri tepuk tangan untuk diri sendiri. Ani kepada mulai rekod berapa? 9/8 betul. 5/3 betul. 9/7 betul. Okay, semuanya adalah pecahan wajah. Beri tepukan. Okay, sekarang ke-6. Okay, apakah okay, tunjukkan gambar yang kamu dapat. Okay, tolong tengok gambar yang apa? Apakah gambar yang mereka dapat? Rumah. Okay, bacakan pecahan tersebut. 6/4 betul. 5/3 betul. 8/6 betul. 7/5 betul. 9/7 betul. Tandakan pecahan tak wajar sahaja. Baru kita belajar pecahan tak wajar kan?
di mana pengangguran lebih besar daripada penyebut. Membuat kerja rumah ini dan mengulang gaji pelajarannya. Oke? Okay?